Kafe apa? Hello, hello. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bos, suruh out lah, bos. Ha? Suruh out lah. Out lah. Kau ni orang tu nak main, bagi je lah. Main lah. Kau betul lah. Kau betul casual lah. Iyalah dia. Kau kau jumpa. Awak pedih bodoh. Oh ya. Pedih pedih ni. Tuan tuan. 01. Oh, alang si aku ah. Ada tak? Tak you. Tak you. Unity. Alah, bau nak acah-acah kaki. Habis. Mission accomplished. Dekat kanan. Kosong satu. Apa dia berbual lah. Dia tak pernah aku. Eh, dekat Mary gila. Mary bottom. Ya, ma. Tengah main yang kacau pula lah Anas. Mary bottom. Mary bottom lah Mary. Mary bottom gila lah. Diam lah kan orang tengah main ni. Bosan lah. Mission accomplished. Dua-dua tu main bola. Cool. Ah. Dua-dua apa? Parah? Parah ke dua-dua tu? Bukan lah! Kawan? Parah! Fuck you! Tu buat kerja kawan! Buat kerja ni! Babi dia hack! Hey ATM! Atas paling kau bos! Mission accomplished. Bosan lah Pak Man! Hei, 3-3 main bau 3-3. 3-3, 2-1, 1-1. Nak main apa buat malam ni Pak Man? PVG lah Pak Man. Tak mencabar sikit. Allah. Pak Man top. Mary, Mary. Mary bottom. Babi. Mary bottom eh. Bottom kan eh? Batam eh? Bottom dekat batam hulu. Mary, Mary. Apa kau lah Mary, Mary. Mana ada orang? Bising. Dia hack, dia hack, dia hack. Eh, stop. Double door. Dua, dua, tiga, empat. Ni aman. Aku tak salah tu. Sebab apa? Dua. Pedih babi. Mana? Dia dekat rumah ni. Atas eh. Dia satu atas. Babi KS. Ah, kau tadi. Ini ada Pak nak sundal ni Mary, Mary batung. Batung? Kiri batung. Satu lagi dalam base dia eh. Ah, lepas spawn. Eh? Nah, tu dia pas. Ni si bodoh nak cacah betul lah. Hai. 8-1. Oh, atas tu. Fire
Atas ke bawah, atas ke bawah. Tak ada. Ha? Tak ada pun. Tak ada, kau nampak depan lepong. Mission accomplished. Declaration. Hey, malas lah.